Baiklah, salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Si Kiong Min selaku pensyarah bagi subjek BMMB 3123 iaitu Semantik Bahasa Melayu. Pada hari ini, saya dan ahli kumpulan saya akan membentangkan soalan tugasan 2 iaitu tugasan secara berkumpulan. Baiklah, ini merupakan soalan tugasan yang akan kami bentangkan. Soalan yang berbunyi, puisi Melayu moden merupakan sebuah seni penulisan contemporary yang mengarang kata dengan susunan yang indah untuk menyampaikan maksud-maksud tertentu. Puisi Melayu moden menyimpang dari puisi Melayu tradisional seperti pantun dan syair dari segi bentuk, susunan baris, rangkap, dan rima akhirnya tidak terikat lagi dengan bentuk tradisional. Manakala dari segi isi, puisi Melayu moden membicarakan isu-isu semasa pada ketika ditulis, sama ada persoalan ekonomi, politik, sosial, dan sebagainya. Dalam kumpulan 3 orang, hasilkan satu puisi moden dengan menggunakan teori semantik sebagai bahan dalam pembentangan secara berkumpulan. Baiklah, ini ialah kandungan tentang apa yang akan kami bentangkan pada hari ini. Yang pertama, kita akan melihat kepada pengenalan. Yang kedua, kita akan melihat sajak yang telah kami hasilkan. Yang ketiga, kita akan beralih kepada definisi, dan yang terakhir ialah teori semantik. Baiklah, mari kita melihat kepada pengenalan terlebih dahulu. Okey. Puisi merujuk kepada puisi yang bebas daripada sebarang ikatan yang terdapat dalam puisi tradisional. Seterusnya, puisi moden juga boleh dilihat pada konteks perkataan moden itu sendiri. Perkataan moden yang merangkumi suasana yang dibayangkan melalui kata-kata yang digunakan oleh penyair. Seterusnya, menurut Rahman Syari pada tahun 1987, puisi Melayu moden muncul di Malaysia sejak tahun 1990-an, manakala wujud di Indonesia pada tahun 1920-an. Sajak wujud daripada perubahan sikap, pemikiran, pandangan hidup, dan beberapa aspek kehidupan hasil daripada pengaruh Barat. Baiklah, yang terakhir kita memetik daripada Abdul Halim Ali pada tahun 2006. Beliau mengatakan bahawa puisi Melayu moden disebut sebagai puisi Melayu baru. Puisi hanya mempunyai satu jenis sahaja, iaitu sajak. Seterusnya, pembentangan akan diteruskan oleh rakan saya. Seterusnya, saya Fiona Tale akan membentangkan tentang puisi moden. Okey, jadi puisi moden yang kami pilih iaitu sajak yang bertajuk Kasih Ibu dan Ayah. Saya akan mendeklamasikan sajak ini. Hari berganti hari, minggu bertukar minggu, bulan terus menjelma. Saat yang dinantikan makin tiba. Ibu resah, ayah gelisah, menanti saat kelahiran anak yang akan membahagiakan mereka. Gembiranya ibu, bersyukurnya ayah, menerima tetamu yang dinantikan. Itulah aku yang mengenal dunia. Aku dicium ibu, aku ditatang ayah. Umpama minyak yang penuh, aku dibesarkan dengan penuh kasih sayang.
ibu berlari mendengar tangisanku. Ayah masih lagi membanting tulang untuk menyerah hidupku. Aku di rumah selamat dalam dakapan ibu. Kini aku telah dewasa. Ibu ayah tetap menyayangiku. Pernah suatu ketika ibu tersentuh dengan tingkahku. Semalaman ibu menangis, berendam air mata. Aku heran kenapa ibu begitu. Ayah datang menghampiriku, dinasihatinya aku. Oh Tuhan, aku berdosa pada ibu. Oh Tuhan, aku berdosa pada ayah. Aku menjadi anak yang ingkar. Maafkan aku, ibu. Maafkan aku, ayah. Ku tidak sadar tingkahku selama ini begitu menyiksa kalian. Aku berjanji padamu, ibu. Aku berjanji padamu, ayah. Suatu hari nanti, aku akan menjadi anak yang akan membanggakan kalian. Kasih sayang yang kalian curahkan akan kusemat sedalam-dalamnya di lubuk hati. Aku mengerti kini, kasih sayang ayah dan ibu tidak dapat dijual beli. Ibu ayah, bersyukurnya aku menjadi anakmu. Pengorbananmu akan kukenang selama-lamanya hingga akhir hayatku. Baiklah, itu ialah merupakan sajak yang kami pilih tadi, dan saya sudah mendeklamasikan sajak tersebut. Sekarang saya akan beralih kepada maksud sajak tadi. Oke, baiklah, saya akan teruskan dengan maksud sajak yang saya telah deklamasikan tadi. Oke, jadi ini ialah maksud sajak tadi. Yang pertama, kasih sayang ibu bapa yang sangat dalam terhadap anak yang telah dianugerahkan oleh Tuhan kepada mereka. Seterusnya, perjalanan kehidupan seorang insan dari usia bayi sehingga dewasa bersama ibu, bapaknya, dan juga turut merasakan dan juga dapat melihat segala pengorbanan yang telah dilakukan oleh ibu bapaknya. Seterusnya, seorang anak yang telah mengecewakan kedua ibu bapaknya tanpa disedari olehnya. Kemudian dinasihati oleh bapaknya, lalu anak tersebut insaf. Dan yang terakhir, bertekad untuk berubah dan kemudiannya membalas jasa kedua ibu dan bapaknya. Seterusnya, ini ialah merupakan maksud sajak tadi dalam rangkap demi rangkap. Oke, bagi rangkap yang pertama, maksudnya ialah ibu bapa yang tidak sabar untuk menunggu kelahiran anak yang dinanti-nantikan. Rangkap yang kedua, kesyukuran atau kegembiraan kedua-dua ibu bapa setelah anak tersebut telah dilahirkan. Anak tersebut dijaga dan disayangi dengan sepenuh hati serta dijaga dengan sangat teliti. Rangkap yang ketiga pula, pengorbanan dan keprihatinan serta kerja keras ibu bapa dalam menyerah dan membesarkan anak tersebut. Dalam rangkap yang keempat, ibu yang kecil hati dengan kerenah anaknya, namun tidak diluahkan, sebaliknya hanya menangis sendirian. Dan walaupun si anak masih juga tidak mengerti dan juga tidak memahami apa yang dialami oleh si ibu. Seterusnya, rangkap yang kelima, ayah menasihati dan juga menegur tentang perilaku si anak. Dan si anak kemudiannya insaf dan sedar dengan kesilapan yang telah dilakukannya.
Dan bagi rangkap yang terakhir, yaitu rangkap keenam, si anak yang telah insaf menyesali perbuatannya, dan dia bertekad untuk membalas jasa ataupun pengorbanan ibu bapanya, serta sentiasa mengenang jasa mereka. Yang terakhir, rangkap ketujuh, si anak menyadari kasih sayang ibu bapa yang sangat tinggi nilainya, dan dia mensyukuri akan kehidupannya dengan adanya ibu bapa yang sangat menyayanginya sehingga sanggup berkorban apapun. Baiklah, untuk teori behaviorisme pula saya akan serahkan kepada rekan saya yang seterusnya. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan pada topik tentang teori yang berkaitan dengan sajak yang telah kami hasilkan. Teori yang kami gunakan untuk menghasilkan sajak. Yang pertama adalah teori behaviorisme. Teori ini ialah berkaitan dengan tingkah laku atau behavior merujuk kepada aksi atau reaksi manusia atau hewan dalam bentuk gerak balas hasil daripada rangsangan dalaman atau luaran. Selain itu, teori ini juga mengutamakan kemahiran berkaitan fisikal dan seseorang dianggap telah belajar sesuatu jika menunjukkan perubahan tingkah laku. Sebagai contoh berdasarkan sajak yang telah kami hasilkan dalam rangkap yang ke-6, yang pertama kita dapat melihat si anak yang telah insaf menyesali perbuatannya. Jadi teori yang ada di sini ialah anak tersebut insaf dan dia menyesali perbuatannya. Yang kedua ialah anak tersebut bertekad untuk membalas jasa dan pengorbanan ibu bapanya serta sentiasa mengenang jasa mereka. Timbulnya perasaan bertekad untuk membalas jasa ini karena anak tersebut melihat pengorbanan ibu bapanya dan dia dapat merasakan kasih sayang ibu bapanya terhadap si anak tersebut. Dan dalam rangkap ketujuh, si anak menyadari kasih sayang ibu bapa yang sangat tinggi nilainya dan si anak tersebut mensyukuri akan kehidupannya dengan adanya ibu bapa yang sangat menyayanginya sehingga sanggup berkorban apapun. Jadi teori behaviorisme yang terdapat dalam rangkap 7 ini saya tersebut yang menyadari akan kasih sayang ibu bapanya dan dia mensyukuri kehidupannya dengan kehadiran ibu bapa dan juga persekitaran kehidupan yang sangat baik bagi anak tersebut. Dan teori yang kedua ialah teori imajan, yaitu bermaksud makna dapat dihuraikan berdasarkan gambar atau image yang ada dalam pikiran seseorang. Bila sesuatu perkataan tersebut disebut, didengar atau dibaca, maka mental atau pikiran akan menggambarkan maksud perkataan tersebut. Selain itu, teori ini juga berkaitan dengan pendekatan saintifik dalam penghuraian makna yang digunakan secara meluas oleh pengkaji-pengkaji linguistik tradisional. Di samping itu, dalam teori ini juga mereka bersetuju bahwa setiap perkataan yang disebut, didengar, dan dibaca akan dapat ditafsirkan secara otomatis oleh pikiran masing-masing menurut setiap individu yang berbeza. Oke, sebagai contoh, dalam rangkap 1 kita dapat melihat menanti saat kelahiran. Contohnya menanti saat kelahiran ini, jika kita sebut menanti saat kelahiran jika dilihat berdasarkan sajak tersebut, mungkin boleh jadi dia menanti saat kelahiran ibu sebenar kepada anak tersebut melahirkan, ataupun dia boleh jadi ibu tiri kepada anak tersebut untuk dilahirkan, manakala kedua ibu bapa tirinya yang ibu sebenarnya yang melahirkan, kedua ibu bapa tirinya yang menunggu kelahirannya, ataupun ibu yang lain yang melahirkan anak tersebut ataupun ibu sebenarnya yang melahirkannya. Dan yang kedua ialah dalam rangkap kedua tetamu yang dinantikan. Kalau kita lihat perkataan tetamu ini, kita boleh lihat banyak maksud di sana. Sama ada boleh jadi tetamu yang datang ke rumah,
jika disebut perkataan tetamu, boleh jadi juga dalam maksud saja ini ialah kehadiran anak tersebut datang dalam kehidupan mereka, kedua-dua ibu bapa tersebut. Dan dalam rangka keempat ialah berendam air mata. Dan kalau kita lihat dari segi perkataan berendam ini, secara umumnya maksud berendam ini kita berendam di dalam air. Tapi kalau berendam di dalam air mata, berendam air mata itu boleh jadi maksudnya ibu itu berendam dalam air mata ataupun ibu itu menangis. Dan yang keempat adalah dalam rangkap ketujuh, yaitu perkataan pengorbanan. Kalau kita sebut saja perkataan pengorbanan, banyak definisi atau makna yang ditafsirkan oleh otak kita, sama ada pengorbanan ibu itu yang melahirkan ataupun pengorbanan bapa yang bekerja keras untuk menyerah kehidupan, ataupun usaha ibu tersebut senantiasa menjaga kebajikan di dalam rumah ataupun menjaga dan tolong bapaknya membesarkan anak tersebut. Jadi sekian sahaja pembentangan kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Baiklah, saya akan teruskan dengan maksud saja yang saya telah deklamasikan tadi. Oke, jadi ini ialah maksud saja tadi. Yang pertama, kasih sayang ibu bapa yang sangat dalam terhadap anak yang telah dianugerahkan oleh Tuhan kepada mereka. Seterusnya, perjalanan kehidupan seorang insan dari usia bayi sehingga dewasa bersama ibu, bapaknya, dan juga turut merasakan dan juga dapat melihat segala pengorbanan yang telah dilakukan oleh ibu bapaknya. Seterusnya, seorang anak yang telah mengecewakan kedua ibu bapaknya tanpa disedari olehnya. Kemudian dinasihati oleh bapaknya, lalu anak tersebut insaf. Dan yang terakhir, bertekad untuk berubah dan kemudiannya membalas jasa kedua ibu dan bapaknya. Seterusnya, ini ialah merupakan maksud sajak tadi dalam rangkap demi rangkap. Oke, bagi rangkap yang pertama, maksudnya ialah ibu bapa yang tidak sabar untuk menunggu kelahiran anak yang dinanti-nantikan. Rangkap yang kedua, kesyukuran atau kegembiraan kedua-dua ibu bapa setelah anak tersebut telah dilahirkan. Anak tersebut dijaga dan disayangi dengan sepenuh hati serta dijaga dengan sangat teliti. Rangkap yang ketiga pula, pengorbanan dan keprihatinan serta kerja keras ibu bapa dalam menyerah dan membesarkan anak tersebut. Dalam rangkap yang keempat, ibu yang kecil hati dengan kerenah anaknya, namun tidak diluahkan, sebaliknya hanya menangis sendirian. Dan walaupun si anak masih juga tidak mengerti dan juga tidak memahami apa yang dialami oleh si ibu. Seterusnya, rangkap yang kelima, ayah menasihati dan juga menegur tentang perilaku si anak. Dan si anak kemudiannya insaf dan sadar dengan kesilapan yang telah dilakukannya. Dan bagi rangkap yang terakhir, yaitu rangkap keenam, si anak yang telah insaf menyesali perbuatannya. Dan dia bertekad untuk membalas jasa ataupun pengorbanan ibu bapanya, serta sentiasa mengenang jasa mereka. Yang terakhir, rangkap ketujuh, si anak menyadari kasih sayang ibu bapa yang sangat tinggi nilainya, dan dia mensyukuri akan kehidupannya dengan adanya ibu bapa yang sangat menyayanginya, sehingga sanggup berkorban apapun. Baiklah, untuk teori behaviorisme pula saya akan serahkan kepada rekan saya yang seterusnya. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan pada topik tentang teori yang berkaitan dengan sajak yang telah kami hasilkan. Teori yang kami gunakan untuk menghasilkan sajak. Yang pertama ialah teori behaviorisme.
Teori ini ialah berkaitan dengan tingkah laku atau behavior merujuk kepada aksi atau reaksi manusia atau hewan dalam bentuk gerak balas hasil daripada rangsangan dalaman atau luaran. Selain itu, teori ini juga mengutamakan kemahiran berkaitan fisikal dan seseorang dianggap telah belajar sesuatu jika menunjukkan perubahan tingkah laku. Sebagai contoh, berdasarkan sajak yang telah kami hasilkan dalam rangkap yang ke-6, yang pertama kita dapat melihat si anak yang telah insaf menyesali perbuatannya. Jadi teori yang ada di sini ialah anak tersebut insaf dan dia menyesali perbuatannya. Dan yang kedua ialah anak tersebut bertekad untuk membalas jasa dan pengorbanan ibu bapanya serta sentiasa mengenang jasa mereka. Timbulnya perasaan bertekad untuk membalas jasa ini karena anak tersebut melihat pengorbanan ibu bapanya dan dia dapat merasakan kasih sayang ibu bapanya terhadap si anak tersebut. Dan dalam rangkap ke-7, si anak menyadari kasih sayang ibu bapa yang sangat tinggi nilainya dan si anak tersebut mensyukuri akan kehidupannya dengan adanya ibu bapa yang sangat menyayanginya sehingga sanggup berkorban apapun. Jadi teori behaviorisme yang terdapat dalam rangkap 7 ini, si anak tersebut yang menyadari akan kasih sayang ibu bapanya dan dia mensyukuri kehidupannya dengan kehadiran ibu bapa dan juga persekitaran kehidupan yang sangat baik bagi anak tersebut. Dan teori yang kedua ialah teori Imajan, yaitu bermaksud makna dapat dihuraikan berdasarkan gambar atau image yang ada dalam pikiran seseorang. Bila sesuatu perkataan tersebut disebut, didengar atau dibaca, maka mental atau pikiran akan menggambarkan maksud perkataan tersebut. Selain itu, teori ini juga berkaitan dengan pendekatan saintifik dalam penghuraian makna yang digunakan secara meluas oleh pengkaji-pengkaji linguistik tradisional. Di samping itu, dalam teori ini juga mereka bersetuju bahwa setiap perkataan yang disebut, didengar, dan dibaca akan dapat ditafsirkan secara otomatis oleh pikiran masing-masing menurut setiap individu yang berbeza. Oke, sebagai contoh, dalam rangkap 1 kita dapat melihat menanti saat kelahiran. Contohnya menanti saat kelahiran ini, jika kita sebut menanti saat kelahiran jika dilihat berdasarkan sajak tersebut, mungkin boleh jadi dia menanti saat kelahiran ibu sebenar kepada anak tersebut melahirkan, ataupun dia boleh jadi ibu tiri kepada anak tersebut untuk dilahirkan, manakala kedua ibu bapa tirinya yang ibu sebenarnya yang melahirkan, kedua ibu bapa tirinya yang menunggu kelahirannya, ataupun ibu yang lain yang melahirkan anak tersebut ataupun ibu sebenarnya yang melahirkannya. Dan yang kedua ialah dalam rangkap kedua, tetamu yang dinantikan. Kalau kita lihat perkataan tetamu ini, kita boleh lihat banyak maksud di sana. Sama ada boleh jadi tetamu yang datang ke rumah. Jika disebut perkataan tetamu, boleh jadi juga dalam maksud saja ini ialah kehadiran anak tersebut datang dalam kehidupan mereka, kedua-dua ibu bapa tersebut. Dan dalam rangkap keempat ialah berendam air mata. Dan kalau kita lihat dari segi perkataan berendam ini, secara umumnya maksud berendam ini kita berendam di dalam air. Tapi kalau berendam air mata itu boleh jadi maksudnya ibu itu berendam dalam air mata ataupun ibu itu menangis. Dan yang keempat adalah dalam rangkap ke-7, yaitu perkataan pengorbanan. Kalau kita sebut saja perkataan pengorbanan, banyak definisi atau makna yang ditafsirkan oleh otak kita. Sama ada pengorbanan ibu itu yang melahirkan, ataupun pengorbanan bapa yang bekerja keras untuk menyerang kehidupan, ataupun usaha ibu tersebut senantiasa menjaga kebajikan di dalam rumah, ataupun menjaga dan tolong bapaknya membesarkan anak tersebut.
Jadi sekian sahaja pembentangan kumpulan kami. Sekian, terima kasih.